hingga dipercayai mencecah puluhan juta ringgit. Uang banyak berjuta-juta guys ya, tapi dirosakkan oleh oknum 7 orang Indonesia ini. Ngeri banget. Impact kepada pengoperasian tu amat besar. Dia orang naik atas platform ni tak tahu apa benda tu. Benar. Dia potong kabel sana, potong kabel sini. Sekali dia potong, leak gas, spark api, habis. Ini pelantar minyak gitu loh, di tengah lautan. Bahkan ini melibatkan antar lintas negara cuy. Ini dilakukan gitu loh. Oh damn. Aling kok nggak mikir otaknya itu di mana gitu loh. Lagi dan lagi Konoha, lagi dan lagi Konoha. Tak habis-habis Konoha selalu membuat hal-hal yang bodoh seperti ini guys. Hai guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya? Semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dilimpahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, kalian nampak di layar kaca lah. Ini tuh terjadi lagi cuy ya. Tapi kali ini tidak melibatkan door ya. Jadi masih selamat gitu ya. Dan ini ada 7 orang cuy ya. Ini tuh warga negara Indonesia guys yang ditangkap oleh EPNM ya. Kita akan baca di sini guys ya, ada videonya nanti ya. Ceroboh untuk mencuri, EPNM tahan 7 warga Indonesia di pelantar minyak. Wow. Ngapain di pelantar minyak gitu loh guys ya? Apakah dia mau menceroboh dan mungkin pelantar minyaknya ini kosong atau gimana guys ya? Dan ini satu udah masuk di perairan Malaysia, yaitu tentunya salah dong ya, dan itu memang wajib kena hukuman gitu ya, sebab itu menceroboh. Dan ini melakukan tindakan lagi di pelantar minyak ini guys ya. Langsung aja kita baca di sini. Kuala Terengganu, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia EPMM Terengganu menahan 7 lelaki warga Indonesia yang menceroboh sebuah pelantar minyak tidak berpenghuni untuk mencuri dan di perairan Terengganu semalam. Wow, mencuri. Pengarah Maritim Negara Terengganu, Kapten Maritim Khairul Anwar Abdul Majid berkata semua suspek berusia antara 25 hingga 45 tahun ini ditahan ketika bersembunyi di ruang ventilasi pelantar minyak berkenaan. Beliau berkata Pusat Operasi Maritim Negeri Terengganu PUSOP sebelum itu menerima maklumat daripada sebuah syarikat cari gali minyak berkaitan kejadian pencerobohan sebuah pelantar minyak tidak berpenghuni pada kedudukan 77 Batu Nautika Timur Kuala Terengganu kira-kira jam 1.30 petang kemarin. Ya, kita lihat nih ya. Katanya berdasarkan maklumat yang diterima kru operasi pelantar mengesan serta menemui tanda-tanda pelantar diceroboh serta melihat kelibat seseorang sedang bersembunyi di bilik jana kuasa ketika melaksanakan pemeriksaan rutin. Nah, ini adalah aduan ya daripada masyarakat. Bertindak atas aduan, kapal maritim KM Rawa yang sedang dalam penugasan UPI Iman diatur gerak ke lokasi dan tiba di lokasi jam 9 malam. Wah, ini berarti bukan hanya sehari dua guys ya. Kita berdepan sedikit kesukaran untuk menaiki pelantar berkenaan karena keadaan yang gelap serta keadaan laut yang bergelora sebelum menaiki pelantar berkenaan kira-kira jam 11.30 pagi semalam. Hasil pemeriksaan menemukan kesan-kesan kabel yang dipotong, bateri yang dilonggarkan, bekas-bekas makanan serta peralatan yang digunakan seperti pemotong kabel, set spanner serta tali. Katanya ketika sidang media di Pejabat Maritim Negeri Terengganu di sini hari ini, Khairul Anwar berkata hasil soal siasat awal mendapati kesemua suspek dihantar ke pelantar berkenaan menggunakan sebuah boot. Namun boot itu melarikan diri sebaik melihat kehadiran kapal yang membawa kru operasi pelantar. Katanya siasatan juga mendapati kesemua suspek sudah 2 hari berada di atas pelantar minyak berkenaan untuk mencuri. Wow, 2 hari cuy. Hasil siasatan mereka ini mengambil barang-barang penting seperti panel solar, bateri, kabel-kabel yang berkualiti dan barang-barang lain yang boleh dijual untuk mendapatkan duit. Wah, gila sih ini ya. Apa yang membimbangkan kita adalah tindakan mereka itu boleh menyebabkan operasi pelantar minyak terhenti sekiranya mereka mencuri barang-barang penting sehingga boleh mengakibatkan kerugian puluhan juta ringgit selain nyawa mereka sendiri. That's right. Ini bahaya banget ya guys ya. Sebab dia nggak tahu mana yang dipotong gitu loh. Kalau salah potong meletup jutaan ringgit guys ya, itu hilang ya. Dengan penahanan suspek kita percaya dapat menyelesaikan 4 laporan kecurian di pelantar minyak yang tidak berpenghuni di sekitar perairan Terengganu sejak Januari lalu katanya. Dari Januari guys. Menurutnya lagi nilai rampasan masih dalam siasatan dan pihaknya tidak menolak kemungkinan ada pihak lain
yang menjadi dalang dengan memfokuskan pelantar minyak tidak berpenghuni. Katanya semua suspek ini direman selama 7 hari bermula hari ini untuk siasatan lanjut mengikuti Section 378 Kanun Keseksaan. Ya ini baru guys ya. Nih Februari 2025 kan, ini baru, ini aduh sedih banget sih guys ya. Ada aja ini kelakuan orang-orang Indonesia ini guys ya, yang dimana itu mencuri cuy ya. Ini bukan menceroboh lagi, ini sudah menceroboh perairan, sudah salah dan malah mencuri. Ini bahan yang ada di pelantar minyak itu pasti nilainya jutaan ringgit kan ya guys ya. Jadi sayang banget nih kalau ini, aduh susah mau bilang cuy ya, ini ngeri banget loh. Ini bisa membahayakan nyawa mereka dan juga merugikan nilai jutaan ringgit. Wow, ngeri banget kok sampai segitunya. Ini pasti ada oknum ya yang sudah berkeliling di mana letak pelantar minyak yang tidak berpenghuni ini. Dan ini menjadi salah satu tujuannya, umur 25 sampai 45 tahun guys ya. Jadi kita akan lanjutkan tengok video selanjutnya guys. Oke, ini langsung daripada Astro Awani ya. APMM tahan 7 lelaki Indonesia ceroboh pelantar. Wow, ini berita juga baru tadi guys ya. Ini baru 1 jam yang lalu. Jadi sama-sama kita akan saksikan, link ada di description box. Seterusnya, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia atau APMM Terengganu menahan 7 lelaki warga Indonesia yang menceroboh pelantar minyak tidak berpenghuni di lapangan Tembikai di kedudukan 77 Batu Nautika dari perairan Kuala Terengganu semalam. Pengarahnya Kapten Maritim Muhammad Khairul Anwar Abdul Majid berkata pihaknya menerima maklumat daripada syarikat cari gali minyak tempatan selaku pemilik pelantar tersebut berkaitan pencerobohan itu pada jam 1:30 tengah hari Rabu lepas. Oke guys, kejadian di Rabu lepas ya, yang itu ada ronda ya, syarikat tersebut juga yang mencari gali untuk minyak ya guys ya, dan ternyata ternampak ada yang menyorok gitu ya guys ya, dan melampau betul cuy ini. Khairul Anwar berkata hasil pemeriksaan membawa kepada tangkapan suspek yang berusia lingkungan 25 hingga 45 tahun yang bersembunyi di ruang ventilasi. Dia berkata suspek yang direman 7 hari bermula Jumaat bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 378 Kanun Keseksaan. Dihantar menggunakan sebuah bot ke pelantar tersebut sebelum ditinggalkan pemandu yang melarikan diri selepas menyedari kehadiran kapal yang membawa kru operasi pelantar. Pihaknya turut merampas peralatan digunakan suspek untuk mencuri perkakas penting di pelantar tersebut berdasarkan penemuan kesan kabel yang telah dipotong dan bateri yang dilonggokkan sepanjang 2 hari di situ. Sementara itu, beliau memaklumkan pihaknya masih menganggarkan nilai rampasan. Namun impak kecurian perkakasan berkenaan boleh menjejaskan operasi serta produksi syarikat terbabit. Betul. Hingga dipercayai mencecah puluhan juta ringgit sehari. Masya Allah guys, ini nilainya bukan sedikit guys ya. Sebab orang mencuri ini, dia contoh nih kabel ya, yang untuk operasi minyak ini, pelantar minyak ini, dia nggak tahu itu fungsinya apa. Dia main potong aja, main bedal aja, main gila sih ini. Gak habis pikir cuy ya. Dia dapatnya berapa ringgit ya, maksudnya itu gak jutaan gitulah ya, berapa ratus ringgit, tapi yang dirugikan ini jutaan ringgit. Dan maintenance juga di pelantar minyak itu kan gak makan uang sedikit gitu loh, uang banyak berjuta-juta guys ya, tapi dirosakkan oleh oknum 7 orang Indonesia ini. Ngeri banget cuy. Impact kepada pengoperasian tu amat besar. Nah, benar kan? Sebab satellite punya platform ni, dia adalah mengenerate untuk expand production tu. Membantu. Bila stok benda tu, gila sih. Produksi tu terganggu, itu yang akan impact sangat besar lah. Dan satu lagi kita risau, yang dia orang naik atas platform ni tak tahu apa benda tu. Benar. Dia potong kabel sana, potong kabel sini. Yang kita paling risau, platform yang mengeluarkan gas. Sekali dia potong, leak gas, spark api, habis. Itu disaster tau. Gila nggak tuh cuy. Jadi kesalahan fatal banget gitu loh jika salah potong. Ini nggak habis pikir loh cuy ya. Dia ini pelantar minyak gitu loh di tengah lautan, bahkan ini melibatkan antar lintas negara cuy. Ini dilakukan gitu loh. Oh damn, ngeri banget sih ya guys ya. Kok bisa-bisanya gitu ya. Padahal untuk masuk pelantar minyak itu kan juga tidak mudah gitu ya.
Dan ini di tengah laut juga, dan pasti air itu bergelombang gitu loh. Kalau kita nampak video-video kalau di pelantar itu kan ngeri banget. Tapi ini nekat loh guys. Wow, ini gila sih menurut aku. Waduh. Cek komen di sini guys ya, apakah dia juga merasa apa guys? Apa benda tak habis-habis menceroboh, menyolong ini? Penguat kuasa sempadan memang sangat penting. Kerajaan kena lebihkan budget untuk kontrol sempadan dengan Thailand, Filipina, dan Indonesia. Kalau tak juga memang berbilion-bilion lah harta negara kena curi. Khazanah triliun-triliun tak ada pintu pagar kuat, memang penyamun. Waduh, bermaharaja lela guys ya. Luar biasa beraninya warga Konoha menceroboh masuk perairan Malaysia, wajib dihukum. Sedih cu ini komenan nih ya. Apalah Malaysia ku animal platform tak 24 jam ya monitoring ke. Ya sebenarnya ini harus memang perketat guys ya untuk perairan ini. Tak ada ke letak sekarung-karungnya sekurang-kurangnya dua anggota Marine untuk jaga pelantar minyak yang tak beroperasi. Penceroboh boleh buat macam tu, kiranya bukan kali pertama dia orang buat kerja mencuri barang kat pelantar minyak nih. Nah benar juga, pasti ini udah kejadian dari tadi kan nampak dari Januari guys ya. Jadi cukup berapa bulan cuy ya yang sudah dipotong, diambil. Nah inilah ya, bahkan pagar aja baru siap besinya hilang. Itu ada ya, itu ada guys ya di Konoha. Tapi ini malah melibatkan ke Malaysia gitu. Menurut aku sayang banget, sedih sekali dia melihat kondisi yang seperti ini. Ini juga efeknya sangat luar biasa ya, mencemarkan nama baik juga. Dan dimana ini di tengah laut gitu loh, kok dihajarnya guys, gila nggak tuh ya? Ini resikonya juga sangat luar biasa loh ya. So di sini kita akan belajar ya mengenai tentang pelantar minyak daripada channel Hasbullah Syarah. Link ada di description untuk kalian yang mau nonton videonya langsung. Bismillah and play. Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok tentang pelantar minyak yang digunakan untuk gali minyak mentah yang akhirnya kita proses dan masuk dalam enjin motor dengan kereta kita. Betul. Kalau dekat Malaysia ni pelantar minyak ni mostly dekat offshore lah. Maknanya dia duduk dekat tengah laut sana. Kalau nak pergi kena naik helikopter. Tapi tak semua pelantar minyak ni sama tau. Ada yang ada kaki, ada juga yang terapung kalau laut dia sangat dalam. Ada pelantar minyak yang harga dia 1 bilion pun ada. Jadi jom kita tengok jenis-jenis pelantar minyak yang berbeza-beza ni dan equipment apa yang ada dekat atas tu sampai dia jadi sangat mahal. Okey, jom kita tengok. Baik, jadi pelantar minyak ni atau nama glamour dia oil rig atau oil platform ni, dia macam sebuah struktur gergasi yang mana fungsi dia adalah untuk keluarkan minyak petroleum dan juga natural gas dari bawah laut. Ada platform yang boleh proses sekali minyak ni dan ada juga platform yang boleh simpan sekali sebelum dia unload masuk ke dalam tanker untuk dibawa ke refinery. Kiranya apa fasiliti yang ada dekat individual oil rig ni bergantung pada requirement yang ditetapkan oleh owner dia. Owner oil rig ni maksudnya macam Shell, Petronas dan lain-lain company yang bayar untuk pembinaan dan operasi oil rig ni. Dan laut ni pula dia ada kedalaman yang berbeza tau. Ada minyak yang dijumpai dekat laut yang betul-betul dalam dan ada juga petroleum yang dijumpai dekat laut yang tak berapa dalam. Laut yang tak berapa dalam ni maknanya kedalaman dia dalam 400 meter. Kalau anda nak bayangkan 400 meter tu panjang mana, dia macam satu pusingan trek lumba lari tu tapi ke bawah. Dalam lah juga sebenarnya. Tapi kalau dekat kedalaman macam ni, oil rig yang dipasang tu kita panggil dia fixed platform. Maknanya memang oil rig ni ada kaki dan kaki dia tu akan melekat dekat dasar laut. Jadi basically fixed oil rig ni dia macam menara lah yang mana bahagian atas tu je duduk dekat atas laut. Kalau bina dekat darat, menara ni ketinggian dia adalah setinggi lebih kurang jambatan KLCC tu. Tinggi lah tu kan. Kemudian untuk laut yang lebih dalam, dia orang akan guna oil rig yang jenis compliant tower. Ini kalau kedalaman air tu di antara 400 ke 900 meter. Kalau senang nak imagine, kalau kedalaman air tu setinggi lebih kurang Burj Khalifa tu, dia orang akan guna kaki yang macam ni untuk support oil rig tu. Kenapa compliant tower ni digunakan instead of fixed oil rig tadi adalah supaya kaki dia lebih fleksibel sikit untuk handle segala arus air laut dekat bawah sana ataupun angin dekat atas. Bila kaki dia ni fleksibel, dia boleh sway sekali dengan arus tu. Jadi kuranglah stres dekat struktur tu. Kalau stres banyak sangat, nanti boleh patah kaki dia dan tumbanglah platform tu. Satu lagi yang best pasal compliant tower ni adalah
kos dia lebih rendah berbanding fixed platform kalau digunakan untuk water depth yang sama. Baik, bila kedalaman air laut tu bertambah, katakan antara 1 sampai 1.5 km. Sebelum tu cuba korang bayangkan kedalaman tu 1 km. Memang dalam gila kan? Dalam Maka dekat banget. kedalaman ni orang akan guna tension leg platform. Jadi bila dalam sangat macam ni, memang dah tak guna tiang lagi untuk oil rig ni. Apa yang diorang buat adalah akan ada tim Tali yang je? install kabel dekat dasar laut dan Tali kemudian je. platform ni akan dibawa ke tempat tu dan kemudian diikat ke kabel yang orang dah pasang tadi. Jadi platform ni sebenarnya dia terapung. Pelampung tu bagi dia daya apung ke atas dan daya ni dia balance oleh tension dari kabel tadi. Maknanya kabel ni betul-betul tegang lah. Jadi bila diikat ke dasar laut macam ni, maka kuranglah vertical motion berbanding ada jenis platform yang kita akan tengok kejap lagi. Cuma dia punya downside dia adalah installation procedure dia agak kompleks dan of course kabel yang mengikat platform ni ke dasar laut tu kenalah dibuat regular maintenance. Jadi kos akan bertambah. Okey, itu kalau 1.5 km kedalaman dia. Kalau dalam lagi nak buat macam mana? Baik, sebelum tu, kalau laut ni dah lebih dari kedalaman 1000 meter atau 1 kilometer ni, maka kita kategorikan dia sebagai laut dalam ataupun deep water. Jadi pada deep water ni, satu option yang digunakan untuk membina oil rig ni dipanggil semi-submersible platform. Maksud semi-submersible ni adalah struktur oil rig tu memang terapung, tapi sebahagian je dekat atas dan sebahagian lagi dekat bawah paras laut. Dan of course, struktur ni akan diikat dengan tali ke dasar laut. Kalau tak ada tali ni, nanti takut hanyut pula platform ni ke mana-mana kan. Konsep semi-submersible platform ni sama je, dia lebih kurang dengan tension leg platform yang kita tengok sebelum ni. Cuma semi-submersible ni dia punya tapak yang terapung tu lagi besar. Jadi dia akan lebih stable dan tak perlulah kita ikat betul-betul macam tension leg platform tadi. Kalau difikirkan balik, Repot semi-submersible ni dia macam kapal pun iya, betul tak? Cuma dia berbentuk platform oil rig. Maknanya kalau kata dia dah habis menggali minyak dekat satu tempat, maka kita boleh tarik dia untuk alihkan dia dan pergi gali dekat tempat lain pula. Kalau fixed platform tadi tak boleh sebab kaki dia dah melekat dekat situ. Baik, itu untuk deep water. Bila kedalaman air dah melebihi 2000 meter atau 2 km ke bawah sana, kedalaman ni dipanggil sebagai ultra deep water. Bila dah dalam sangat macam ni, biasanya akan ada dua jenis oil rig yang digunakan. Jenis yang pertama dipanggil spar platform. Spar platform ni dekat atas tu memang platform macam biasa, cuma kaki dia tu dibuat berbentuk silinder yang panjang supaya dia sangat stabil dan kemudian diikat ke dasar laut. Design yang jenis spar platform ni kalau compare dengan tension leg platform yang kita dah discuss tadi, yang spar ni lagi stabil sebab dia ada counterweight dekat bawah. Jadi dia tak perlukan bantuan kabel tu untuk berdiri tegak. Maknanya kalau ada ombak besar pun dia tak akan tumbang lah. Dan of course, bila struktur ni terapung dan stabil macam ni, maka bila-bila masa juga kita boleh pindahkan dia untuk gali minyak dekat telaga yang lain. Even beribu kilometer jauhnya pun boleh juga. Setakat ni lah, spar platform yang terapung dekat kedalaman paling dalam adalah pada lebih kurang 2.5 km kedalaman dekat Gulf of Mexico. So memang sangat dalam lah. Dan kos nak buat spar platform yang macam ni lebih kurang 12 bilion ringgit Malaysia. Memang main bilion-bilion lah kalau nak gali dekat ultra deep water macam ni. Baik, satu lagi platform yang digunakan selain spar platform untuk gali di kedalaman yang gila ni adalah drill ship. Nak panggil platform pun tak boleh juga sebab dia memang sebuah kapal. Dia sebenarnya kapal yang dilengkapi dengan peralatan untuk gali minyak. Kalau dulu memang diguna kapal biasa dan diorang modified untuk gali minyak. Tapi sekarang ni memang dari awal lagi lah kapal ni dah di purpose build untuk drill minyak. Cuma function dia bukan selama-lamanya akan duduk dekat tempat yang sama. Drill ship ni biasanya digunakan untuk exploratory drilling dekat ultra deep water. Dia macam nak check lah betul ke tempat tu ada minyak sebelum diorang bina oil platform dekat situ. Kemudian kalau ada experimental drilling project yang baru pun diorang akan guna drill ship ni. Jadi diorang tak perlulah commit berbilion untuk bina oil platform, semata-mata untuk buat kerja yang temporary. Dan platform-platform ni biasanya bila diorang dah gali tu, minyak mentah ni akan diproses sikit lah, mainly untuk separate gas ke air ke, supaya minyak yang akan ditransport ke darat nanti boleh terus diproses dekat refinery untuk jadikan petrol, diesel dan sebagainya yang kita boleh guna dekat kereta kita. Nak transport minyak ni ke darat pula ada dua cara lah.
Yang pertama guna subsea pipeline. So dari platform tu memang ada pipeline yang panjang untuk transport benda yang dia gali ni ke darat. Memang kena guna pump gergasi lah untuk gerakkan minyak dalam pipe ni. Kemudian pipe ni pun nak kena maintain luar dengan dalam. Kalau tidak dia tersumbat, kalau tersumbat memang rugi. So macam-macam equipment yang diorang guna untuk inspect dan bersihkan pipe ni. Satu instrumen yang pelik dipanggil pig, dan proses masukkan pig dekat dalam pipeline tu dipanggil pigging. Kalau korang dalam industri ni first time dengar mesti gelak punya kan. Satu lagi cara adalah dengan guna shuttle tanker. Ini kalau platform sangat jauh ke tengah laut atau platform tu operate dekat ultra deep water, memang tak berbaloi lah nak buat pipeline dalam-dalam jauh-jauh sampai ke darat sana. Maka diorang pun gunalah tanker ni untuk transport minyak balik ke darat untuk further processing. Dan of course lah ada banyak lagi equipment yang digunakan yang mana saya tak sempat nak cover dalam video ni. Ini baru upstream tau, maknanya nak gali minyak tu ke atas. Belum lagi processing dekat refinery dan juga downstream, maknanya nak deliver minyak ni ke customer. Itu pun topik yang besar juga tu. Kalau anda berminat, komen dekat bawah dan saya akan cuba sampaikan dalam video-video yang akan datang. Oke guys ya, kalian lihat kan ya betapa sulitnya ya, betapa equipment tuh banyak banget gitu loh, dan itu maintenance pun banyak ya, memerlukan biaya yang cukup banyak dan membikinnya itu juga billion bukan juta lagi cuy ya. Dan ini senang-senang main bedal aja, main potong aja, dia nggak tahu efeknya itu seperti apa guys ya. Jadi ini nggak tahu efeknya itu seperti apa, gila gitu. Aduh, ngeri banget loh. Ya itu belum lagi nanti kalau salah potong meletup, boom, habis semuanya, siapa yang rugi cuy. Ini ngeri banget sih. Ini maling kok nggak mikir otaknya itu di mana gitu loh. Otaknya di mana cuy. Ini bahaya banget dan ya merugikan juga gitu loh guys ya. Kalau kita nampak tadi itu kan pelantar itu tidak ada yang jaga gitu. Jadi dia semena-mena mungkin udah berkali-kali juga ya dia potong bawa balik. Dan bahkan ada yang berhari-hari ini ya, sampai malam pun ketangkap tadi kan malam gitu loh. Jadi sayang banget sih ya. Ini otaknya Konoha, orang-orang ini tuh diletak di dengkul atau di mana cuy. Ini bahaya banget loh, dangerous. Ini biasa bisa meletup ya. Dan ini salah satu hal yang memburukkan lah ya. Lagi dan lagi Konoha, lagi dan lagi Konoha. Tak habis-habis Konoha selalu membuat hal-hal yang bodoh seperti ini guys ya. Jadi ini oknum cuy, bukan semuanya ya. Kita tidak bisa pukul rata semuanya orang Indonesia itu buruk guys ya. Sebab banyak juga orang-orang Indonesia yang baik, yang berperilaku baik, yang attitude baik dan pinter juga. Ini oknum-oknum inilah ya, bukan semuanya guys ya. Ini ngeri banget ya, sempadan dilewatin loh. Itu sudah salah besar dan kemudian menceroboh masuk di pelantar minyak. Gila bro, gak habis pikir seriusan ya. Menurut kalian seperti apa cuy? Tinggalkan komentar terbaik Anda. Mungkin sekian dulu untuk informasi kali ini. Jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace, love and respect from Indonesia. Bye bye.